Ibu kepada wartawan hiburan HUS atau nama sebenarnya Kamal Huzaini Kamaluddin yang meninggal dunia pada 8 Jun lepas layak menerima dua faedah daripada Pertubuhan Keselamatan Sosial atau PERKESO. Pengarah PERKESO Kuala Lumpur Muhammad Asri Osman berkata, simakan oleh PERKESO, mengesahkan Allahyarham merupakan seorang pencarum yang berdaftar dan berikutan itu ibunya Nur Hamid 79 tahun layak menerima pencen penakat di bawah skim keilatan dan faedah pengurusan mayat atau FPM. Semasa hayatnya, arwah bekerja dengan majikan, kumpulan karangkraf dan juga tinta presnya berhad. Kepada majikan, mereka mencarumkan arwah ini kepada PERKESO dan dengan caruman yang ada ini, walaupun pada ketika itu arwah tidak bekerja lagi kerana sakit, tetapi kelayakan untuk pencen ilat ini mencukupi, maka kita proses di bawah pencen ilat untuk membolehkan arwah ibu mendapat pencen penakat sepanjang hayat. Beliau berkata demikian selepas mengadakan ziarah prihatin bersama skuad PERKESO Prihatin atau SPP di kediaman ibu Allahyarham di Ampang Jaya hari ini. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif Pertubuhan Berita Nasional Malaysia atau bernama Nurul Afidah Kamaluddin yang juga adik kepada Allahyarham. Tambah Muhammad Asri, ibu kepada arwah iaitu Nur Hamid akan menerima pencen penakat RM1,027 sebulan sepanjang hayat, selain turut menerima faedah pengurusan mayat sebanyak RM3,000 untuk pengurusan jenazah. Sementara itu, Nurul Afidah berkata, antara penulisan arwah abangnya yang masih diingati ialah apabila beliau berjaya menyatukan hubungan biduanita negara, Allahyarhamah Datuk Syarifah Aini dan Datuk Seri Siti Nurhaliza yang sebelum itu dilaporkan mempunyai krisis hingga tidak bertegur sapa untuk beberapa tahun. Dan seingat saya, satu pencapaian besar ialah apabila dia dapat menyatukan Syarifah Aini dan Siti. Saya ingat lagi sebab dia membuat kisah tu, semasa tu dia berada di Karangkraf rasanya, putusan. Dan saya rasa, this is very good because zaman sekarang ni saya tahu kita lebih pada sensasi, tetapi it's not easy untuk melakukan sesuatu penulisan untuk menyatukan dua nama besar dalam industri hiburan. Hus, 58 tahun yang merupakan anak ketiga daripada enam beradik, disahkan menghidap kanser usus tahap 4 dan kesihatannya semakin merosot sejak Mac sebelum meninggal dunia pada 8 Jun lepas di rumah abangnya di Pertam Perdana, Pulau Pinang. Hus sebelum ini pernah bertugas sebagai pengarang majalah URTV di Utusan Karya Sindiran Berhad dan turut popular menerusi ruangan gosip Sensasi Hus dalam sisipan Panca Indera Mingguan Malaysia.